Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'idhi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina Man wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma wa tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah <tuh> syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya dapat kita sama-sama meneruskan perbincangan kita ataupun kuliah kita. Ustaz. Ha? Dengar ke? Uh, kuliah kita yang dibawakan secara langsung uh, oleh Akademi Tadabur Malaysia Kuliah uh, tentang ancaman bahaya Israeliat Dan Alhamdulillah juga pada malam ini kita dah masuk uh, siri ke-20 InsyaAllah kita akan bincang uh, berkenaan dengan uh, sambungan daripada cerita Iskandar Zulkarnain Kan? Kita uh, Zul Zulkarnain. Baik. Jadi dalam uh, surah Al-Kahf ataupun Al-Kahfi uh, bila mana kita baca kita akan jumpa ayat uh, yang baru nilah kan sambungan. Baik. Kisah uh, pada malam ini ialah uh, tentang Ya'juj dan Ma'juj dan kisah ini pun saya kira antara kisah yang agak popular lah kan, dalam masyarakat kita. Baik, sebagai pengenalan, kisah Ya'juj dan Ma'juj Ma ini merupakan antara kisah yang berada dalam tema tanda-tanda kiamat. Kalau cerita tentang Zulqarnain, itu masuk dalam kisah umat yang terdahulu. Walaupun uh, kewujudan Zulqarnain dan juga Ya'juj dan Majuj ini uh, sama kan kerana bila kita baca ayat-ayat dalam surah Al-Kahf yang sebagaimana yang disinggung ataupun disebutkan pada minggu lepas uh, mereka ni adalah hidup semasa ataupun sezaman. Kan? Tetapi bagaimana uh, para ulama membahagikan ataupun mengkelaskan uh, Tema ini kepada, kalau Zulkarnain kepada kisah umat yang terdahulu, ada pun yakjud dan makjud ini, walaupun dia itu juga kan umat yang lepas, tetapi dimasukkan atau diletakkan di bawah tema tanda-tanda kiamat. Sebab apa? Sebab dia ada kelompok ayat dalam Surah Al-Kahfi, berkenaan dengan apa yang telah mereka lakukan dan dalam surah Al-Anbiya apa yang mereka akan lakukan. Nah, maka atas rasa inilah ini sebagai jawapan awal atas rasa inilah para ulama meletakkan uh, tema Ya'juj dan Ma'juj ini uh, dan juga bila mana kita baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun kita akan dapat tahu bahawa antara tanda kiamatnya ialah uh, keluarnya makhluk Tuhan ini dah makhluk Tuhan Uh, yang dipanggil Ya'juj dan Ma'juj. Baik, umum mengetahui bahawa alam ini uh, akan berakhir dengan kiamat. Ini kita maklum belaka. Kan bagi kita orang Islam, kita penuh yakin bahawa alam semesta ini akan musnah dengan pelakunya Yaumul Qiyamah. Dan kita juga maklum ada tanda-tanda kecil, ada tanda-tanda besar kan tanda-tanda kecil ni ada banyak dah kan tanda-tanda besar ni oh kita duk bilang satu-satu sempat -satu. ke tidak sempat ke tidak anak kita ke cucu kita ke Wallahualam, alam yang penting ialah kita bersiap siaga kan dengan amalan dengan amal soleh kan bukan kiamat uh, pada hari ini maknanya kiamat iaitu kematian yang akan menjemput kita pada bila-bila masa dak tuan-tuan uh, hari ini pun berapa orang yang kita uh, dapat khabar berita kan nah, saudara mara kita ataupun orang somebody baik oleh itu dalam menjelaskan tanda-tanda kiamat nah banyak kisah riwayat dinukilkan ataupun diambil daripada pelbagai sumber nah, sumber ini kepada mungkin ada dalam kalangan uh, pendengar penonton tuan dan puan-puan hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian sumber ini ada. Bila mana kita bicarakan tentang agama, sudah tentulah sumber utamanya Al-Quran Al-Karim. Yang keduanya ialah daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nak flashback balik kan supaya kita mempunyai ingatan dan kefahaman yang yang jelas tentang sumber dalam beragama kan. Baik, kalau dari sudut sumber hukum jelas ada empat yang uh, disepakati yang ketiganya ialah uh, apa? Ijma. Yang keempatnya ialah kias. Dan itu dari sudut sumber hukum, ha, dari sudut sumber agama termasuklah juga sumber ilmu datangnya pertama daripada Quran karim. Yang kedua datangnya daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dan uh, satu lagi ialah bila mana kita berinteraksi dengan perkara yang raib kan al ghaib kan nak kita baca Quran ayat yang kedua dah ayat ketiga yu'minu alladhina yu'minu bil ghaib mereka yang beriman dengan perkara ghaib perkara ghaib ini umat-umat kisah umat-umat terdahulu termasuk dalam perkara ghaib dan begitu juga dengan tanda-tanda kiamat begitu juga dengan tanda-tanda kiamat tak kiralah tanda besar ke tanda kecil ke ia termasuk dalam perkara raib justru bila kita berbicara tentang perkara raib mesti sumbernya datang daripada sumber yang sahih iaitu al-Quranul Al Karim dan juga hadis-hadis yang sabit hadis-hadis yang sahih. Ha, kalau tidak sahih kan jadi sumber tadi uh, tak boleh diterima pakai dalam konteks dengan akidah kan ha, kerana uh, kerana ghaibi yang ini ataupun sam'i yang ini adalah dia masuk di bawah cabang kita baca kita kita baca kita belajar kita mengaji rukun iman kan ada berapa ha, percaya kepada Allah ha, rasul dan sebagainya lah baik jadi pelbagai sumber kerana yang keduanya bila mana kita bincang ini kita flashback balik kan ini, ha, sumber Islam Ilyah ni sumber-sumber ini dalam, dalam petafsiran para ulama sumber Israelia iaitu sumber yang datangnya daripada uh, pendeta Yahudi dan Nasrani sama ada mereka kekal dalam agama mereka tadi ataupun juga yang telah pun memeluk Islam dengan sangkaan bahawa apa yang disampaikan itu uh, betul ataupun tidak salah uh, kan ada perkara yang betul ada perkara yang salah justru uh, kita ringkaskan kepada uh, apa tentang Israelia ini ada tiga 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 jenis. Yang pertama kita boleh terima, kan? Yang kedua kita kena tolak. Yang ketiga ulama tawakuf, tawakuf ataupun juga mendiamkan. Artinya, uh, kalau kita nak menyampaikan, uh, kita kena bagi tahu bahawa ini adalah kisah Israel, kan? Dan pastikan bahawa dia tidak uh, berkaitan dengan perkara-perkara akidah dan ibadah. Ha, bolehlah lah. Nak cerita buat nama-nama, nama anak Nabi ke dan seumpamanya lah. Kan? Baik kerana dalam perkara sebegini ini, kita akan jumpa. Baik, Al-Quran uh, menceritakan kisah Ya'juj dan Ma'juj uh, dalam surah Tulik Kahfi dan juga dalam surah Al-Anbiya. Eh, okay, dalam surah Al-Kahfi Al dan surah Al-Anbiya. Dan ini juga dah disebutkan pada minggu yang baru ini dan dalam bab tentang zulkarnain ini pada minggu lepas uh, yang uh, dikurung ha, kita baca surah al-kahfi yang dikurung oleh zulkarnain uh, ha, dan merupakan bangsa yang melakukan kerosakan di muka bumi apakah jenis kerosakan pun kita nak kena tengok di manakah sumber yang menyatakan bahawa uh, kaum ini ataupun uh, yaqjub dan makjud ini melakukan kerosakan sekian-sekian-sekian. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala hanya menyebut mereka ataupun makhluk perosaklah kita kata dak bangsa yang melakukan kerosakan dan tidak menyebutkan secara spesifik apakah jenis kerosakan yang mereka lakukan. Okey. Dan kisah Ya'juj ya dan Ma'juj Ma ini uh, menjadi tema perbincanganlah uh, kebanyakan masyarakat kita ilmuwan ke Uh, di bawah tema tanda-tanda kiamat asyratus saah tanda-tanda kiamat dan juga uh, juga hadis fitan ataupun hadis uh, fitnah. Baik. Yang pertama, apa itu Ya'juj dan Ma'juj? Uh, kita dengar kan Ya'juj dan Ma'juj. Jadi kita yang kita tahunya ialah apakah itu nama orang ataupun itu dirujuk kepada satu kaum, satu bani, satu kabilah, satu puak, satu bangsa. Whatever lah kan. Maknanya ini satu satu kaum kan. Bahasa Arabnya kaum. Baik. Uh, ahli bahasa berbeza pandangan uh, tentang asal usul perkataan Ya'juj dan Ma'juj ma ini. Ini kalau tuan-tuan baca misalnya dalam buku uh, yang ditulis oleh Dr. Salah Al-Khalidi ada dalam ni ha uh, tajuknya apa panggil Allahuakbar. Ee uh, ma'al qosashus sabiqin fil qur'an. Ha uh, ada tajuk dia maknanya ma'al qosashus sabiqin bersama kisah-kisah yang lepas dalam quran Jadi dalam uh, perbincangan yang dikemukakan oleh Dr. Salah Al-Khalidi dia ada titik satu-satulah kan. Ha, kalau nak terjemah kopi masuk sini pun ha, boleh lah sebagai uh, perkongsian ilmu pada uh, pada uh, kita malam ini. Baik, adakah dua perkataan ini yang pertama Ya'juj dan yang kedua Majuj ini uh, perkataan mustaq ini maksudnya ialah uh, pecahan daripada perkataan asak. Sebagai contohnya ginilah tuan-tuan. Sebab perkataan Arab, Arab, perkataan bahasa Arab ni dia kebiasanya terdiri daripada tiga huruf ka ta ba kan ka ta ba kalau ditambah tadi tu contohnya maktab Dia adalah kalau dah suruh tasrif fi'il fa dengan fa'il kata kata apa panggil kata terbitan kata buat kata kena buat dan sebagainya dan juga pecahan daripada perkataan ka ta ba tadi sebagai contoh apa dia maktab maktab apa makna ha apa apa makna maktab kan maktab pengajian Islam kan maktab maktab ni meja kan maktab ialah tempat menulis maknanya meja kan maktabah walaupun ada ta marbutah dia tidak dipanggil meja lelaki meja perempuan tak maktabah merujuk kepada tempat simpan buku kan satu lagi istilah orang lama-lama kutub khana lah. maktab meja adalah maktabah tempat simpan buku ataupun library lah kita itu kata pecahan daripada ka ta ba kan jadi ataupun dia ni kata asing ha bukan daripada bahasa arab kerana kita juga maklum bahawa al-Quranul Al Karim ada menyerap beberapa perkataan asing kan ataupun dalam dipanggil ajak. Baik pendapat pertama dia adalah kata pecahan. kita rengkahkanlah apa panggil kata pecahan di sini kemudian perkataan ya'juj alas atas wazan ataupun timbangan kata ya yaful dan ma'juj ma atas timbangan kata ataupun wazan mafu yang membawa makna ia seolah-olah api yang menggelegak dan membara. Jadi dia bagi gambaran uh, menggambarkan bahawa seolah-olah ada uh, gerakan yang tak ada siapa pun boleh boleh sekak boleh halang uh, puak ini. Ah uh, kan siapa yang menggelegak dan membara kan. Jadi seolah-olah tak ada siapa pun boleh menghalang apabila mereka ni turun daripada tempat uh, tinggal mereka di uh, di akhir zaman nanti. Ha, kan? Baik. Ini jika kalau dua uh, nama ni dianggap daripada bahasa Arab. Kan? Kalau daripada bahasa asing maka dia tidak ada pecahan. Ha, dia mari maknanya perkataan itulah. Kan? Dia mari dia datang perkataan macam bahasa Melayu lah. Bahasa Melayu ini uh, baju. Kan? Ha, kalau makan daripada makan apa makanan daripada makan kan Dia juga adalah baik dan yang terpilih ialah uh, ramai ahli bahasa lebih cenderung kepada perkataan yakuj dan majuj ini adalah uh, adalah bahasa asing kan bahasa luar uh, bukan daripada bahasa Arab yang asal uh, kerana uh, ini ini kerana inilah pandangan yang kuat kerana dua kaum ini ataupun suku ini dah pun ada sebelum bangsa Arab lagi. Ha, kalau kita baca tuan-tuan bahasa -tuan, Arab ni, bangsa Arab ini dia memula dengan Nabi Allah Ibrahim AS. Sedangkan Zulqarnain itu kan walaupun ada, kan, dikatakan bahawa sezaman dengan Nabi Ibrahim. Kan, Zulqarnain ini. Kan. Jadi ada kajian dari sudut sejarah lah cuba nak teli Uh, dan Nabi Ibrahim ini pun hidup uh, 120 tahun ke kalau tak silap saya lah kan uh, panjang umurnya baik ada juga yang mengatakan bahawa perkataan Ya'juj dan Ma'juj ini daripada bahasa Ibrani bahasa orang Israel kan dan orang uh, Yunani menyebutnya sebagai Gog dan Magog Nah, ini dalam uh, buku Dr. Salah Al-Khalidi yang saya sebutkan tadi. Baik, yang kedua, ayat Al-Quran uh, tentang Ya'juj dan Ma'juj. Ini ayat Al-Quran tentang Ya'juj dan Ma'juj. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan tentang mereka ini pun kita dah jumpa pada minggu lepas auzubillahi minasyaitanir rajim hatta idza balagha bainas sa'aini wajada min dunihi qauman la yakadu yafqahuna qawla bila mereka sampai di antara Baina Sadda ini, di antara dua bukit ataupun dua gunung, wajadah min du nihima qawma, mereka dapati uh, di sana tu uh, ada satu kaum la yakadu satu kaum yang hampir-hampir mereka tak dapat memahami bahasa mereka. Yang tak dapat memahami perkataan. Ha, maknanya bercakap dengan bahasa isyarat lah kot. Kan yang kita tak faham dia, dia tak faham kita tak. Qalu, ha, lalu mereka pun berkata, kan panggil lah wahai Ya Zulqarnai, ini kita dah cerita minggu lalu. Uh, Inna ya'juja wa ma'juja ha, fil ardi fahal naja'alu laka khurjan ala antaja'ala bainana wa bainahum sadda. Ha, mereka kata, wahai Zulqarnai, sesungguhnya kaum ya'juj dan ma'juj itu Uh, sentiasa buat kerosakan di muka bumi. Oleh itu, uh, fahal naj'alu adakah uh, kita nak uh, setujukah kamu kan kalau kita ni uh, bayarlah tertudak. oleh itu setujukah kiranya kami menentukan sejum sejumlah bayaran kepada kamu uh, Zulkarnain uh, dengan syarat engkau buat tembok engkau uh, buat sada tembok uh, antara Ha, bainana antara kami dengan wa bainahum saddak kan supaya zulqarnain ini buat tembok antara uh, kaum uh, dengan uh, kaum yakuj dan makjuj ini ha, nak upahlah kan ini kita dah bincang pada minggu lalu baik imam Ibn Kasib rahimahullah uh, dia kata bahawa yakuj dan makjuj ini termasuk daripada keturunan Nabi Adam AS sebagaimana disebutkan dalam Sahih Bukhari dan Sahih Muslim ada saya lampirkan dua hadis ini sebab ada pandangan macam-macam lah kan? sebab yang penting kita tanya-tanya Ya'juj -tanya, uh, ya dan Ma'juj ni manusia ke tidak? Kan? Ya'juj dan Ma'juj ni manusia ke tidak? Kan? Sebab ada biasalah macam kita cerita mengelupas ulama Zulqarnain ada juga pendapat yang mengatakan dia tu malaikat <laughs> kan jadi mana sumbernya ada sumbernya tapi bila kita semak sumber tadi kita akan mendapati bahawa sumber tadi adalah sumber yang tidak sahih bukan tidak ada sumber ah okey syekh al maghari ha ini dalam tafsir al maghari dia kata apabila mereka tu tiba ataupun sampai di dua bukit tu dua gunung tadi tu ha ini kat mana ha biasanya kawasan border Turki lah eh yang dikatakan oleh para pelancong pada abad ke-15 sebagai tempat yang unik ha beliau dapati dua gunung itu tinggal satu kaum ataupun satu bangsa yang hampir tidak dapat memahami setiap pertanyaan yang ditanya, diajukan kepada mereka kerana mereka punya tahap pemikiran yang agak rendah dan agak agak lemah. Ha, sekiranya mereka ni ada uh, kebijakan lah, kecerdikan, kekuatan fikiran, sudah tentu mereka akan dapat faham apa yang ditanya berbanding dengan menggunakan bahasa isyarat tak? Ha, kan? Sebagai contoh gitulah mungkin kita pernah berinteraksi dengan di Malaysia sendiri pun kan kelompok ataupun suku-suku yang tertentu lah kan yang kita tak dapat uh, faham bahasa dia kita gunakan uh, ataupun juga uh, begini lah bagi orang yang biasa ke tanah Arab kan ataupun kita pergi ke melancung ke mana-mana nak beli barang kita belajarlah bahasa Turki dua tiga patah tak kita belajarlah bahasa Cina dua tiga patah untuk nak tahu nak tanya berapa contohlah kan dalam uh, dialek mereka ha, contoh begitulah tapi hal lain mungkin kita juga kena guna bahasa isyarat sebab apa ha, sebab kita tak faham dia cakap dan dia pun tak faham kita cakap walaupun handphone boleh boleh translate ha, tuan-tuan dan puan-puan pun ada pengalaman jiran-jiran ha, kami ni pun ada pengalaman yang pergi Vietnam kan saya tanya. Ha dia dia ceritalah. Ha yang cikgu cikgu ni dia cerita. Ha mula-mula tu pergi dengan travel je lepas tu bila kali kedua kita dapat dapat contact person kontak number apa benda kita pergi situ. Bahasa dia kata bahasanya mudah ya ustaz. Guna Google. Kan? Google tolong translate tunjuk handphone pada orang Vietnam tu contohnya okey. Ha dia pun hangguk-hangguk. Baik. Yang kedua, dalam surah al-anbiya Baik hatta iza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli jadak min kulli hadabin yang silut wa qtarabal wa'dul haqq fa iza haya fa iza haya shashikhatu absarul ladzina kafaru ya waylana qad kunna fi ghaflatim min hadza bal kunna zalimin hatta iza futihat apabila futihat ni dibuka akan ni tembok benteng tadi tu kan apa ha, pecah. Ha kukuklah tuan-tuan tanya bagaimana boleh uh, benteng itu tembok itu yang kukuh yang dibuat daripada zaman uh, zaman Zulqarnain tadi. Kalau kitalah kata tuan-tuan nak nak letak apa sedai sudut penanda masa. Ha, kita hari ini dah 2000 tahun. Kalau kita nak ambil lah uh, bila uh, tembok tu dibina. Kalau 1000 sebelum Masihi bermakna dah 3000 tahun. Bila kiamat nak berlaku? pun tak tahu. Kan? jadi mungkinlah kalau contohlah kita nampak kita letak benda tu sebagai figure kalau 4000 tahun, contohlah, kan? jangan kata saya menentukan pula ini sebagai uh, kita letakkan nombor ni supaya uh, nampak. Uh, biasa orang kita ni bagi nombor dia nampak. Kan? Jadi uh, dengan tempoh masa uh, 3000 tahun ke 4000 tahun ke, maknanya uh, binaan yang di, dibuat oleh Eh, uh, apa Zulkarnain tadi memang cukup kuat kan sehingga tiba masanya ha, tiba masanya tadi tu setelah uh, Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan kan ha, sebagai plot cerita lah ada plot cerita nak berlakunya kiamat dan mereka pun turun ha, daripada bukit tadi itu kan ha, daripada gunung ataupun bukit tempat mereka duduk tu kan dengan cepat uh, ha, dari seluruh tempat yang tinggi dan dekatlah waktu rabal wa'dul haqu maka dekatlah hampirlah kedatangan janji yang benar maknanya hari kiamat hari berbangkit faizah ya syasikhatun ha, maka tiba-tiba terbelialah mata orang kafir lalu berkata ya wailatana aduhai celaka ha, celakalah mana yang golongan yang kafir yang tidak beriman kepada Allah taala ini ha, celakalah kod kunna fi ghaflah ha, kami ni Leka. Nah, so, sesungguhnya kami ni lalai, kami ni leka uh, min haza tentang perkara yang ni dah keluar dah uh, Ya'jud dan Ma'jud daripada tempat uh, tinggal mereka uh, Nak kata bersembunyi ke apa tu, wallahualam lah kan, tapi kurang macam tu lah uh, Jadi, uh, zulimin, bila mereka ni dalam keadaan leka lalai Kan, waf lah, uh, maka golongan kafe tadi Uh, kunan zalimin bahkan uh, kami ni apa uh, ter ter termasuk dalam kalangan orang yang zalim yakni zalim terhadap diri sendiri uh, bila zalim terhadap diri sendiri kita maklum bahawa uh, hukumannya kan adalah neraka Allah Subhanahu wa taala baik tuan-tuan ee -tuan. uh, syekh al-maradhi uh, kemudian menyebutkan uh, dalam tafsir dia Uh, dia kata mereka dia turun macam buruh helang. Ini gambaran lah. Kan? Gambaran nak turun, nak, nak cerita betapa deras dan lajunya uh, mereka ni turun. Kan? Ini gambaran. Ha, mana kalau dari sudut nas tidak adalah cuma gambaran nak ceritanya laju. Baik, keadaan ini uh, dengan kaum uh, Genghis Khan ataupun Mongol sebagaimana yang diceritakan oleh ahli-ahli secara Arab dan juga Perancis uh, yang sebelum inilah yang kita kita baca. Tak? Baik, Dr. Salah Al-Khalidi, uh, dia juga ada menyebutkan dalam buku dia yang saya sebutkan tadi, Ma'a Qasasi Sabiqun fil Quran Durus fil Iman, uh, pelajaran uh, pada ataupun tentang iman, dakwah dan juga jihad tentang uh, ayat dalam surah Al-Kahfi ha, 93 dan 94 yang kita baca tadi kita uh, tentang Ya'juj dan Ma'juj Ma ini apa yang dah berlaku apa yang mereka rosakkan atas muka bumi ini dan begitu juga dengan dua lagi ayat dalam surah Al-Anbiya kan mana kita faham cerita uh, Ya'juj dan Ma'juj Ma ini ayat uh, dalam surah Al-Kahfi cerita benda yang dah lepas ada pun dalam surah Al-Anbiya, cerita yang akan datang. Kan? Yang lepas benda dah berlaku. Sumber mana? Sumber hanya disebutkan dalam Al-Quran. Kan? Jadi tidak banyak sumber yang yang suhaib. Kan? Adalah kalau daripada sumber Israelia tu ada. Kan? Baik. dan dalam suratul anbiya menceritakan tentang mereka ni pada masa hadapan dan uh, kisah mereka ni keluar secara uh, berbondong-bondong kan. Berkumpulan secara bersara-besaran sebelum kiamat. Bukan lepas kiamat lah tak, kan kan. Ha, lepas kiamat tak ada apalah. Dan kaum Ya'juj dan Ma'ju ini akan keluar bila tiba akhir zaman. Waktu hampir berlaku kiamat. Uh, mereka di mana uh, saya cari uh, map ataupun peta. Uh, mereka dikatakanlah kan? uh, oleh kebanyakan pengkaji dan juga ulama tafsir mendiami kawasan barat daya Mongolia dan mereka juga dikenali sebagai bangsa Mongol dan Tartar. Ha kan? Ha, betul ke tidak ini pandanganlah kan kerana dari sudut nas tidak ada. Ha, jadi ni apakah cerita ini masuk dalam surah Ilyas? Ha, dia cerita sejarah yang ni kita boleh terima sebab dia masuk dalam khabar boleh jadi betul, boleh jadi tidak betul dan kita boleh terima kerana dia tidak melibatkan soal akidah dan ibadah. Kan? Ha, kan? Baik. Jadi uh, para ilmuwan Islam uh, lebih berpegang ataupun cenderung kepada pandangan yang mengatakan bahawa Ya'juj dan Ma'juj Ma itu tinggal dan menetap di kawasan Mongolia. Uh, dalam negara China dan Turkistan dalam Rusia. Terus apa Turkistan ini dalam Kazakhstan. Nah, saya tengok betul ni lah kan. Jadi mungkin tuan-tuan boleh mana kalau kita tengok okey di sini ni Mongolia kan. Ha, di sini. Ha, kalau Turki sebelah sebelah sini lagi kan. Turki yang jadi okey ni Nepal, China, Tajikistan kan. Pakistan, Afghanistan, Turkmenistan, ni Uzbek tempat apa samarkan kan imam bukhari ni ni turkistan ni kizistan kyr kan ni kazakhstan oh banyak ni dua gohit gostan belaka ni kita pun pening kan kita pun pening inilah dia yang dikatakan sebagai kawasan asia tengah kan jadi di sinilah ia, tempat yang dikatakan Uh, Ya'juj dan Ma'juj ini Uh, berada daripada zaman Zulkarnain uh, sehinggalah kepada uh, hari uh, sebelum kiamat nanti. Baik. Kemudian uh, dari sudut keturunan uh, dalam dalam apa, dari sudut keturunan ini uh, kebanyakannya ada menyebutkan uh, dia ni dua kaum ataupun dua bangsa ini uh, berketurunan daripada Nabi Adam dari daripada, daripada Adam alaihi salam daripada jalur Yafis bin Nuh. Kan? Ha, Yafis bin Nuh uh, yang memang kita maklum Ya'juj satu kaum dan Ma'juj adalah satu kaum maknanya dua dua kaumlah. Kan? Ha, dua kaum dan tuan-tuan kalau tanya saya saya tak boleh jawab mereka betul-betul uh, dalam bahasa apa sama ke tidak kan bagaimana mereka duduk di sebelah menyebelah kalau dah kata bukit ni mungkin siang sebelah kanan yang sebelah kiri wallahu alam kita tidak ada maklumat informasi berkenaan dengan uh, mereka secara detik yang penting kita terima kita beriman ya dan yang penting lagi ialah kita siak siaga tu je dah tahu uh, kalau berlaku dengan uh, pada zaman kita baik kemudian hadis uh, yang berkaitan dengan ya Ajus dan Ma'juj Ma ini hadis yang, yang berkaitan ajun ya dan Ma'juj ini ada beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya riwayat Abu Sa'id Al-Khudri kan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda. Hadisnya taklah panjang, okey biasa saja. Hadis kursi. Yaqulullah taala ya ya apa ya Adam. Allah menyebut wahai Adam. Ah fa maka Nabi Adam alaihi pun jawab labbaika wa sa'daika ini antara ungkapan biasalah kita pun bila kita mengerjakan haji lah, la labbaika kan labbaikallohumma labbaik kan labbaika la syarika labbaik dan sebagainya lah jadi uh, dalam hadis uh, ini Imam Bukhari ha uh, riwayat Bukhari baik jadi uh, nak ceritanya poin di sini yang yang saya tanda kuning ni kan eh, itunya poinnya Ha, jadi nak cerita bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan perihal Ya'juj dan Ma'juj dan riwayat ini adalah riwayat yang yang sahih. Okay. Allah kata kepada Adam, kemudian Adam pun berkata labbaika wa ha, wal khair khoy, wal khoydu, dan kebaikan ada pada sisimu ada pada sisimu ya Allah. Maka fa yaqulu akhrij ba'sanna. Ha kan? Sampailah kepada okey. Allah kata pisahkan penghuni neraka. Adam kata lagi, mana bertanya lah kan. Siapa penghuni neraka tu? Allah jawab, di setiap seribu orang, ada 999 orang. Ha, setiap seribu, 999 penghuni neraka. Itu adalah ketika anak kecil akan beruban, setiap wanita hamil akan gugur, dan kamu akan melihat manusia seolah-olah mabuk padahal mereka tidak mabuk akan tetapi azab Allah yang amat pedih sahabat pun tanya ya Rasulullah siapa antara kami orang tersebut kok-koklah ada tak kan sahabat ni beringat kan kok-koklah ada ni jadi siapa siapa dia nabi kata bergembiralah kamu kan bergembiralah kamu ada disebutkan di sini ah fa'in fa inna minkum rajulun ah depa tu sesungguhnya daripada mereka itu ada rajulun ah kamu sesungguhnya dari setiap orang daripada kamu itu maka dari Ya'juj dan Ma'juj ada seribu orang. Jadi ini menunjukkan bahawa eh uh, Ya'juj dan Majuj ini ada sokongannya daripada hadis-hadis yang sahihlah kan kalau tadi ada ayat Quran da. Baik hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa orang kafir selain daripada Ya'juj dan Majuj masuk neraka. Ini siapa penghuni neraka? Kan orang kafir. Jadi dan kita dapat faham juga bahawa Ya'juj dan Majuj ini sudah tentulah tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab dia masuk neraka. Baik. Hadis ini juga bagi gambaran kepada kita bahawa banyaknya bilangan Ya'juj dan Ma'juj ini. banyaknya bilangan Ya'juj dan Ma'juj ini makhluk perosak ni serta sedikitnya sikitnya bilangan orang yang beriman masuk neraka. orang beriman sikit. Jangan pula kita persoanok dah bila sebut sikit ni. Aku tak laku. Eh, kita kena begini dia dapat difahami melalui satu lagi hadis riwayat Imam Tirmizi daripada Imran bin Husain yang bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda ni Imran bin Husain dengan s kan kalau tulis Melayu dengan s jelah kan Husain kata dia kunna ma'an nabi kami ni ada bersama-sama nabi ataupun kalau hari ni bahasa mudahnya kami travel lah nak musafir bersama dengan nabi sallallahu alaihi wasallam fatawa fatafa wa ta baina ashabi fi sit maknanya ada yang duduk depan ada duduk, duduk belakang dan seumpamanya lah kan okey ini dia punya cerita kita baca dia punya matan ataupun terjemahan sorry terjemahan secara ringkaslah baik itu adalah hari di mana Allah Taala sebutkan kepada Adam Uh, utuslah utusan-utusan ke neraka uh, maknanya lebih kurang sama yang uh, daripada Bukhari tadi kan cuma ada sedikit berbeza uh, ada sedikit berbeza nabi sebut beramalah dan bergembiralah ini pun ada persamaan dengan hadis dalam riwayat uh, Bukhari tadi uh, Ya'ju dan majus okey dan orang yang mati daripada keturunan Adam dan juga keturunan iblis ini siapa penghuni neraka ah uh, mereka inilah kan mereka inilah penghuni Neraka. Maka Imran kata mereka pun bergembira Dengan sebagian hal yang mereka temui Ataupun mereka temukan Dan Nabi SAW kata Wa'amalu beramalah kamu yang Beramalah dan bergembira Kerana demi zat yang jiwa Muhammad biadihi Berada pada tangan Allah Tidaklah kamu berada di tengah-tengah manusia Melainkan seperti tahik lalak Di sebelah unta Ataupun seperti tanda di lengan eh ternakan Jadi poin di sini ialah nak cerita tentang adanya dan sabit uh, makhluk Tuhan yang bernama Ya'juj dan Majuj. Baik. Cuma uh, yang tidak sahihnya kan ialah uh, perihal mereka tadi tu. Uh, ada yang sahih dan ada yang tidak yang tidak sahih. Baik. Uh, kita tahu mereka ni di mana. Uh, keluarnya Ya'juj dan Majuj ini uh, sebagai tanda nak kiamat dan antara uh, mereka yang meriwayat, meriwayatkan kisah ini seperti inilah tokoh-tokoh uh, uh, mufasir yang uh, dan juga dalam kalangan tabi'in misalnya Ka'ab al-Ahbab. Ini kita maklumlah kan kita duk, kita duk belajar, uh, kita duk bincang berkenal dengan Israelia Ini dah masuk malam uh, siri ke-20. Saya kira kalau tuan-tuan yang follow kan sudah pun mengenali mengetahui uh, siapa dia Ka'ab Al-Ahbab kan? dan sebagainya lah. Baik. Ada beberapa contoh. Ha, riwayat yang mengatakan Ya'jud dan Ma'jud dijadikan daripada air mani Nabi Adam. Ini yang mungkin bila dengar pelbagai cerita. Ha, kan? Ada riwayat. Tapi riwayat tadi itu ha, suai atau tidak. Ini nak lah kuk kita dengar cerita. Kan? Bercampur dengan tanah bukannya daripada zuriat Hawa dan Ibn Qasir kata riwayat ini mengandungi fakta yang amat pelik tidak berdasarkan kepada dalil naqal maksudnya dalil daripada nas sama ada ayat Quran maupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maupun uh, logik akal dan juga tidak boleh berpegang dengannya. Jadi selain itu kata Ibn Qasir lagi ini adalah riwayat sebahagian ahli kitab yang mencipta hadis palsu terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Yang kedua ialah cerita mereka ni ada tiga jenis. Seperti pokok al ar ataupun juga sebahagian menyebut al aruz. tinggi pokok ni 120 hasta. Ada riwayat ni. Riwayat Uh, baginda berkata mereka ni ada tiga golongan. Satu golongan daripada mereka seperti al-arus. Uh, kan? Aku bertanya uh, Uzayfah ni uh, kepada Nabi saw. Uh, apakah pokok? Apakah itu al-arus? Nabi jawab dia adalah sejenis pokok di Syam, uh, sejenis pokok di Syria dan tinggi pokok itu 120 hasta kelani dan uh, Nabi kata lagi mereka itu tidak dapat ditentang oleh bukit atau besi satu golongan dari, daripada mereka ada telinga yang lebar sebelah dan bertemu dengan satu lagi telinga ah uh, lebar uh, kan tentang uh, perihal apa makhluk uh, Ya'juj dan Majuj ma ini uh, mereka tidak melintasi gajah binatang buas unta dan babi malaikat mereka akan memakannya. nak ceritanya ganahnya makhluk ini dak. Betul ke ni? Kan. Jadi orang yang mati dalam kalangan mereka akan makan. Pemulaan permulaan mereka di Syam, mereka minum air dari sungai-sungai di bahagian timur dan dari laut Tarablus. ini cerita, kan? Cerita ni cerita yang yang tidak usah Baik, kata uh, ada ulasan di sini Ibnu Adi kata perawi. Ini adalah beberapa masalah Muhammad bin Ishaq al seorang pendusta, seorang pemalsu hadis. Kemudian Ibnu Hibban pun juga kata yang samalah lebih kurang banyak meriwayatkan. Uh, meriwayatkan uh, hadis makhluk Hadis makhluk ini hadis yang terbalik. Uh, maknanya yang depan di belakang dan sebagainya. lah baik yang disandarkan kepada perawi yang tiqah dan hadisnya tidak boleh ditulis kecuali untuk kita nak bagi peringatan macam kita mengajar di palsu palsulah kan tak boleh nak disebarkan kecuali kita kita cerita supaya orang tahu yang ketiga ibin abi hatim juga ada menulis dalam tafsir dia dia kata min arab kata syekh tapiuddin al Qas Yandi ini menyebutkan dalam rahsia maudunah Ibn Jauzi bahawa Ibn Ishaq ini uh, meriwayatkan hadis secara single muhfarid ini berseorangan, kan? Malaikan uh, hadis Uzayfa. Ha, jadi bermakna perawi ini sendiri pun ada, ada masalah sebenarnya. Baik kalau dalam buku uh, yang ditulis oleh Dr. Muhammad bin Abi Syahbah ini ada perbincangan panjanglah, ha, kan? perbincangan panjang berkenaan dengan sub tema ini. Mungkin kita boleh ataupun tuan-tuan boleh tengoklah ataupun yang ada buku tadi tu. Baik. Jadi berdasarkan kepada kisah ini, apa sifat maju dan majus ini? Kalau kita baca kita dapat tangkap tadi betul ke mereka begitu? telinga yang lebar sebelah kan bertemu dengan telinga satu lagi kan dan cara makan mereka ni kalau ada yang mati dalam kalangan mereka mereka akan makan uh, sesama mereka betul ke begitu kan ha, mana sumbernya sumbernya ada tapi daripada riwayat uh, si pemalsu atau pereka hadis bila datang daripada orang yang bermasalah ataupun orang yang uh, dianggap pendusta hadis secara automatik riwayatnya tadi itu tidak diterima. Ha, itu lembutlah dah tu. Kalau bahasa daerahnya ditolak lah. Ha, kan? Baik, sifat Ya'juj dan ya Ma'juj. Berdasarkan kepada hadis-hadis uh, Nabi SAW, uh, kita dapat simpulkan. kan? Uh, kita ba kita baca Quran, kita akan dapat bahawa apa dia? mereka ni makhluk terosak tak? Betul tak tuan-tuan? kan kita baca dalam surah al-kahfi yang tadi tu ayat 93 94 tu mufsidu nafil ab Okay, mereka ni bangsa yang kuat, tubuh yang gagah, tak ada manusia yang mampu memerangi mereka. Ha, kan mereka ad, muka lebar, mata kecil. Kan? Ha, mata kecil ni mata sepek lah kok. Bilangan mereka ni sangat ramai sebagaimana hadis riwayat uh, Al-Hakim dalam Mustadrak uh, berbanding dengan manusia. Satu nisbah sepuluh. Ha, satu nisbah sepuluh kiralah. Ha tu orang dok kalklek eh rakyat Cina berapa. Kan rakyat India berapa, mereka tu berapa? Wallahualam bagaimana mereka duduk kan sebab yang bertanya mereka ni dah ada ke hari ni. Kalau ada kan tempat tinggal mereka di situ kan apakah radar tak boleh nak detect. Ha ada. Jadi begitulah juga pendapat uh, yang lain seperti Ibn Khaseh uh, dia kata jumlah mereka ni cukup ramai dan tidak menyatakan berapalah kan hanya sekadar cukup ramai dengan atas dasar ratio ataupun nisbah uh, 1/10. Ha, kan kalau kita ni penduduk Malaysia 30 berapa? 32, 33 juta. Kan? Jadi kalau 1/10 contohlah berapa? Ha kan. Kalau 1/10 berapa? Baik, Imam uh, Al-Alusi kata ya dan majuh ma umur panjang. Ha, sebab orang panjang ni pun ada ada ni. Timbul persoalan apakah mereka ni mati? Apakah mereka ni mati? Kalau mereka ni manusia, kan? Apakah ada beza ataupun ada Allah bagi keistimewaan kepada mereka ni, mereka ini tak mati. Ha, tak? Kalau disebutkan tadi uh, apabila yang mati dalam kalangan mereka mereka akan makan yang mati tadi kan bermakna mereka akan sentiasa bercambah bercambah cambah kan? sebab kalau dia adalah keturunan daripada manusia ha, kan jadi akan berkembang biar. baik ini kata Imam Alusi kan umur panjang ha, umur paling panjang dia tak sebutkan baik kata Syekh Abdul Rahman Saadi pula manusia, mereka adalah manusia ha, bila manusia pasti dia akan mati apakah Uh, kaum ini mempunyai umur yang panjang kalau kita ambil lah bermakna umur mereka hari ini ni tak kurang daripada 2000 tahun kan ha, paling tidak okey 500 sebelum masihi jadi umur mereka uh, 2500 tahun betul ke tak mati timbul persoalan ataupun yang tadilah kan sentiasa berkembang Biak uh, generasi demi generasi cuma kembang biar mereka tadi itu Uh, terlalu cepat nisbah 1 per 10 dengan manusia biasa. Baik, Ya'juj dan Ma'juj Ma okey dikatakan kufur kepada Allah. Ini ada nas. Adapun mereka yang keluar daripada dua gunung tadi itu uh, negeri kawasan Atrak. Ha, dalam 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 tafsir Ibn Qasir disebutkan merujuk kepada Turki ataupun di sebelah timur Turki itulah kawasan Anatolia border yang akan menghala ke laut mati ha, kalau kita tengok yang tadi itu mana kita punya map. sebelah sini, okey. Ha, kan? In Laut Caspian. Atas, atas sikit lagi ke? Sebelah sini. Sebelah sini. Kan? Ini Iran, sini Iraq, kan? Atas sikit lagi. Jadi Wallahualam lah, Ha, benda-benda yang yang seperti ini. Baik. Kemudian menghala ke Laut Mati sebagaimana adalah hadis dan daripada situ dia akan pergi ke Baitul Maqdis dan pada masa mereka uh, pada uh, masa mereka keluar adalah zaman Nabi Isa apa zaman Nabi Isa alaihissalam dan lebih tepat lagi selepas Nabi Isa membunuh Dajjal. Ha, kan? Jadi Dajjal mati dibunuh ni barulah mereka ni akan keluar. Ha, jadi kalau kita lah orang yang follow cerita dah. Kan kalau dalam filem lah nak tunggu Nabi Isa turun dulu kan Nabi Isa bunuh Dajjal setelah Uh, kita kononnya lah nak lah, dapat makluman kan ha, CNA ke apa ke TV ke, ke dalam media sosial cerita ha, Dajjal tu dah dibunuh barulah uh, dua kaum ini Ya'juj dan Maju akan keluar ha, itu memang dah dah hujung betul jadi bermakna bila Nabi Isa uh, dah membunuh, membunuh Dajjal dan mungkin pada masa itu ramai yang percaya dan ramai yang tidak percaya dan akhirnya mungkin yang akan percaya setelah turunnya ataupun keluarnya kaum uh, Ya'juj dan Ma'juj Ma daripada tempat tinggal mereka oh barulah mereka percaya betul lah yang uh, mati dibunuh itu adalah dajjal yang membunuhnya adalah nabi Isa sebab apa sebab uh, Ya'juj dan Ma'juj Ma dah dah keluar Baik, namun begitu ada juga kata uh, bahawa mereka ni tak diketahui sama ada uh, Ya'juj dan Ma'juj Ma ni ada perbezaan katara nak tengok mereka ni sama ke tidak kan dua kaum ini kalau kita kata sebagai yang satu lagi pendek ke satu lagi panjang ke tinggi ke kan yang mata sepet ke warna kulit ke wallahu alam tidak ada satu penjelasan yang yang sabit yang yang sahih kan jadi kita oh jelah kan kalau nak cerita pun boleh cerita jadi kena cerita atas dasar kejujuran ilmu bahawa tuan-tuan setakat ini tidak ada fakta ataupun sumber yang sahih yang menceritakan perihal karakter tubuh badan mereka. Kan? Yang penting ialah kita beriman Ya mereka ni ada dan bila mereka keluar kan? setelah peristiwa tadilah Nabi Isa AS membunuh dan jabu mana ibaratnya tunggu masa sahaja kiamat akan berlaku. Baik. Kemudian persoalan adakah Ya'juj dan Ma'juj tu dah ada? Kan? Ha, kalau ikutkan kita baca dalam surah surah al-kahfi dan juga surah al-anbiya tadi kita akan dapati bahawa jawapannya of course mereka dah ada dan terus menerus dalam keadaan uh, berkembang ataupun beranak pinak ha, kan dan uh, disebutkan juga tidak ada yang mati pun ha, kan? kecuali lahir seribu orang lebih yang tadi tu ada sumber cuma sumbernya tidak sahih ha, ini ini dari sumber ada kalanya ada sumber dan ada kalanya tidak ada sumber. Baik, daripada hadis ini dan hadis ini pun apabila riwayat Abu Ishaq ni. Hmm. jadi wama yamutu rajulun minhum hatta yuladu hatta yulada lahu min sulbihi alfun. Tidak meninggal maknanya mati seorang lahir seribu. Ha uh, macam tu. Wama yamutu tidak meninggal seorang daripada mereka sehingga lahir daripadanya seribu. Jadi satu ganda seribu. kalau tadi satu Per sepuluh Jadi inilah dia, cuma riwayat ini Tuan-tuan, dianggap sebagai riwayat Yang doa ah. Riwayat yang doa ah. Namun, yang dapat kita Pegang ataupun simpulkan Ya, mereka ini memang Ramai, itu sahaja kan pun dari sudut berapakah jumlah Mereka, ratio mereka Tidak ada riwayat sahih yang Menjelaskan tentangnya cukup sekadar itu. Baik, yang ada ke okay, ya mereka ni ada dan antara tanda lain menunjukkan bahawa Ya'juj dan Ma'juj ini dah ada uh, law ni berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam apa Sunan Ibnu Majah uh, yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah Nabi ada menyebut inna ya'juj wa ma'juj yahfiruna kulla yaumin hatta idza kadu yarau su'a as -samsh. Ha, jadi Nabi kata Ya'juj dan Ma'juj ni tiap hari dia akan gali. Kan tiap hari dia akan gali macam kita kata sat tadilah benteng dak kan benteng tembok tadi tu kan setiap hari sehingga nampak pancaran nampak cahaya matahari lah ha, pancaran ah ha, nak... biasalah dak kalau kita kita akan korek-korek kita ambil kotak lah kata kan bila kita dah korek kotak mananya ah ha, nak nak tembus dah ah, ha, dinding yang dikorek yang digali oleh Uh, mereka tadi. Ha, tebal mana tak tahu kan? macam-macam ha, usilah ada kat tembok uh, Cino kan. Ha, kalau tuan-tuan baca ni memang macam-macam usi ada sebagaimana uh, kita baca tentang Zulkarnain dan Iskandar Zulkarnain pun juga ada macam-macam usi. Baik. Dan uh, dikatakan bahawa Abu Hurairah mendengar riwayat ini daripada Ka'ab Al-Arba. Ha, bila sebut Ka'ab Al-Arba Ka Al, Ka al kita maklum bahawa beliau ini adalah seorang pendeta Yahudi yang memeluk Islam dan Syekh Shu'aib Al-Arnaud seorang ulama hadis pentahqiq ataupun pengkaji hadis daripada Syiah dia kata hadis ini hadis yang sahih lah sanad hadis ini adalah sanad yang sahih apa tapi apabila dia dirafakkan yakni disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ada keganjilan Ha, kan? Sahih so, ha, tapi ada ada syas, ada nakarah. Maknanya, ada keganjilan sedikit. Lah. Kan? Baik. Apa kerusakan yang dibuat oleh Yajud dan Majud ini? Kita baca Quran, kita akan jumpa tak? Apakah kerosakan yang mereka buat? Ha. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, "Kalu ya zal kornain inna ya juja wa ma juja mufsidu nafil ar." Mereka ni adalah uh, makhluk perosok. Kan? Apakah kerosakan memang mereka melakukan kerosakan tapi kalau nak tahu mereka rosak apa ha kan jadi uh, ulama carilah kan bagi penjelasan kan bagi penjelasan sebahagiannya kata okey uh, di sini ni uh, mereka buat kerosakan kata Ibnu Kassim merosakkan tanaman dan juga keturunan kan merosakkan tanaman Imam Al-Alusi dalam Ruhul Ma'ani dia kata mereka mengganas dengan membunuh merosakkan segala bentuk kerosakan terhadap manusia. Ini bila? Kan? Sebab bila mana kita baca surah Tul Kahfi, kan maknanya ini benda yang dah berlaku. Kan? Benda dah berlaku memang memang Ya'juj dan Ma'juj ini makhluk perosak. Buktinya tadilah. Kan? benda yang telah berlaku. Adapun dalam surah Al-Anbiya cerita akan datang. Ha, kan? Jadi yang telah dilakukan oleh mereka membunuh, merosakkan segala bentuk lah macam-macam. Jadi kata Mustafa Al-Maghari, Al-Maghari dia kata Ya'juj dan Ma'juj ma melakukan melakukan kezaliman di tempat tadi itu pembunuhan, kehancuran, perampasan makanan dan segala bentuk maknanya macam-macam lah kan macam macam kerosakan yang mereka lakukan dan sebagai ulama kata mereka ni buat kerosakan dengan keganasan tekam mangsa macam haiwan yang merangkak liar ganas mereka makan ular kala dan semua uh, yang bernyawa uh, kan mereka akan keluar ke bumi musim bunga dan makan semua yang mereka jumpa tak kira lah sama ada yang hijau maknanya yang segar ataupun yang yang dah kering kan ini sifat mereka jadi memang jelas Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dengan satu patah je mufsidu mereka ni uh, apa panggil makhluk yang merosakkan kan jadi apa yang mereka rosak semua benda baik kemudian binaan tembok binaan tembok ini kita baca dalam surah al-kahfi kita akan jumpa kan qala Ka ma makanni fihi rabbi khairu fa'inuni fa biquwwatin aj'alu bainakum wa bainahum rurma kan atu ni zubrul hadid bagilah kepada aku bawalah kepadaku aku ketul besi kan kepingan-kepingan besi itu. Bersih tadi untuk dia Azub kanain nak buat benteng kan kita dah baca pada minggu lalu nak buat benteng menutup lapangan antara dua gunung tadi tu kan tiuplah dengan alat kamu sehingga menjadikan merah menyala seperti api dan berkatalah ia ya, bawalah tembaga cair supaya aku dapat tuang ke atasnya kan jadi jadilah tembok dan mereka tidak dapat panjat tembok tadi dan mereka juga tidak dapat menebut menebuk tembok yang dibuat daripada besi tadi. Tuan-tuan ha, jangan tanya saya saya tidak ada jawapan berapa tebal ustaz besi tu. Kan? Wallahu a'lam dah. Ha, tidak ada satu sumber yang sahih menyatakan sebegitu. Kalau ada orang cerita kan. Ha, cukuplah kita kata wallahu a'lam. yang penting kita mengambil ibrah daripada kisah yang berlaku berdasarkan kepada uh, ayat di atas kita dapat ambil beberapa poin Uh, pertama tembok tadi itu dibina dengan besi dan tembaga. Yang kedua ialah uh, membakar ketulan besi hingga cair ha, bentuk tembok tadi itu. Yang ketiga dibuat antara dua gunung. Yang keempat cukup tinggi sehingga mereka tak mampu nak nak naik. Yang kelima ha, pendapat ni 200 hasta. Maknanya kalau ukuran kita bangkari 200 kaki lah kot kan? Ada yang kata sampai 800 hasta. Ha. 800 hasta hampir 1 km kurang lebih. Ada yang kata okey lebar tu pula 50 hasta. Kan? Tinggi kemudian lebar ni kan nak korek nak nak apa panggil nak tebuk ni. Uh, dinding tadi tu yang setebal 50 hasta. Kalau 10 hasta ataupun 10 kaki pun. Kan tapi itulah akhirnya yang dah sampai masa mereka akan berjaya menebuk dan meruntuhkan tembok ataupun benteng tersebut. Nah, itu adalah perancangan dan ketentuan daripada Allah Subhanahu SWT. Yang penting ialah kita dapat faham bahawa tembok tadi itu kan adalah satu tembok atau bina yang kukuh, yang besar dan yang yang tinggi. Nah, bagaimana yang detail ni? Inilah kadang-kadang pencerita ni, cerita macam-macam kan nak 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 tuang dengan timah ke dengan besi tadi tu benda-benda datang daripada mana tak sumber tu daripada mana ini mungkin ada diceritakan wallahu alam baik kemudian sebagai rumusan atau kesimpulan Ibn Jarir At-Tabari dan Ibnu Mardawah dia juga menyebutkan daripada Abu Bakar Ash-Shafi'i ada seorang lelaki bertanya kepada Nabi. Dia kata, aku, sesungguhnya aku tengok benteng ataupun tembok Ya'jud dan Ma'jud tu. Kemudian Nabi kata, sifatkanlah mana tu, so, ceritalah kan. Cerita. Maka si lelaki tu jawab, dia macam ketulan ais yang ada garisan satu laluan hitam dan satu laluan merah. Lalu Nabi SAW cerita, ya engkau telah melihatnya. Bagaimana? Wallahu a'la. Kita nak tafsir inilah pentafsiran yang dibuat oleh uh, orang sepanjang masa. Kan? Mungkin betul, mungkin tidak betul. Kita pun tidak ada satu sumber yang yang sahih. Adapun kisah di mana Al Wasiq bilah ni seorang uh, apa khalifah zaman Abbasiyah ini uh, dihantarlah seorang yang bernama Salam untuk nak kaji nak tengok pergi sembilah kan uh, keadaan tembok tadi sebab dah kata ada di kawasan Turkmenistan ke kawasan yang tadi tu eh kan. uh, pergilah survei namun kebanyakan uh, pengkaji uh, sejarah dia kata riwayat tadi adalah riwayat yang yang daif kan riwayat yang daif dan uh, kata Ibnu Jarir tadi tu uh, satu kisah ataupun pembohongan yang tidak boleh diterima kan wallahu alamlah baik kesudahan. Kesudahan maknanya bila mereka ni dah keluar kan. Bila mereka ni dah keluar, ada hadis yang panjang ni. Saya sengaja yang tetap yang kala pudar ni. kan. Tak nak cerita yang ni. Baik, kita ambil masa sikit lagi. ya. Ada hadis yang menyebut tentang penghujung ke kepada Ya'juj dan Ma'juj ini. Uh, riwayat yang panjang. Okey. Uh, sampai kepada sini, Uh, kaza deka iz how is awhallahu ila Isa. Ha ini kita kan. Kita dah maklum dalam uh, fakta bahawa Nabi Isa membunuh Najah dan lepas tu baru mereka keluar kan. Ha kokoklah pula. Berapa lama gap tadi tu? Kan bila Najah tu mati dibunuh oleh Nabi Isa, Cukuplah orang bertanya, tuan-tuan tanya saya, berapa lama ustaz? Sejam ke, dua jam ke, sehari ke, tiga hari ke, seminggu ke, dah jatuh akan keluar daripada tempat mereka. a'lam. Okay. Baik. Iza a'id ha, iz, apabila awahallahu aw, ila Isa, apabila Allah SWT wa wahyukan kepada Nabi Isa, ha, inni qad akhraj tu'ibadan li la yadani li ahadin biqitalihim, fahawriz ibadi ila tur fayab asallahu ya'juj wa ma'juj. Ini poin di sini. Kan kita tengok kepada terjemahan. Ini yang hadis yang panjanglah. Maknanya ketika Allah wahyukan kepada Nabi Isa, aku nak mengeluarkan hamba-hambaku yang tak mampu bagi seorang pun untuk nak memeranginya, biarlah hamba-hambaku itu menuju ke Tur. Tur maknanya Tur Sinai, kan? Menuju ke Tur yakni bukit Tur ataupun Tur Sinai lah di di Sinai sana. Baik. Lalu Allah Ta'ala keluarkan Ya'jud ya dan Ma'jud. Ma ha, mereka, uh, tu. kan? mereka turun daripada bukit tadi tu. Uh, mereka turun daripada bukit tadi, melewati Tasik Tabariyah. Ini biasa orang bincang kan, kan? dalam bak dajar ni. Kan? Kemudian minum air uh, Tasik tadi tu sampai uh, seluruh air yang ada padanya sehingga pada ketika barisan paling belakang sampai di Tasik tadi. Sungguh dulu masih ada airnya nak ceritanya ramai uh, kaum apa ya aju dan mak Yuh, Ayuh. Ayuh. kering kan air tasu, air satu tasuk ini kering diminum oleh mereka dan ketika itulah terkepung Nabi Isa alaihissalam dan para sahabatnya sehingga kepala lembu ketika itu lebih berharga daripada mereka 100 dinar uh, kamu sekarang dan Nabi pun Nabi Isa pun uh, mohon kepada Allah Taala dan Allah pun mengirimkan sejenis ulat uh, yang ada di leher mereka maknanya Ya'juj dan Ma'juj ni kan dan pada keesokan harinya mereka menjadi bangkai kan jadi mereka mati uh, disebabkan oleh uh, ulat yang uh, Allah hantarkan kepada kepada mereka. Uh, kalau hari ini nanti lah, kita mungkin kita panggil virus lah, kan? Jadi kemudian turunlah Nabi Isa dan para sahabat dia daripada Gunung Tur, mereka hi, maka tidak dapati satu jengkal pun tempat kecuali dipenuhi oleh bangkai dan bau musuh uh, ya dan Ma'juj tadi. Kemudian Nabi Isa dan para sahabat dia pun berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah hantar burung-burung uh, yang lehernya macam unta, bawa bangkai tadi dilemparlah uh, di tempat yang Allah Subhanahu Wa Taala nak dan Allah pun hantar hujan untuk nak clear kan nak clear dan dikatakan kepada bumi tumbuhlah tumbuh uh, buah-buahan dan kembalilah keberkatan kepada kamu hadis ni diwayak muslim ertinya dah hujung dah ni kan kalau kita tengok movie dah kan mana nak kiamat ni setelah turun nabi Isa dibunuh dajjal kemudian uh, pokok apa nama ni yakjud dan majud Ma ni turun kan dan berlaku, buat kerosakan di muka bumi dan ke mana dia pergi juga tidak disebutkan secara spesifik apakah sampai ke Malaysia ustaz Wallahualam kan kukuklah ada soalan cepu mah ada kan habis ha, bagaimana bagaimana pun tidak disebutkan secara detik apakah mungkin hanya sekadar uh, di, di, sekitar ataupun uh, Palestin kawasan situ saja pun wallahu ala. kan jadi akhirnya mereka mati disebabkan oleh Allah menghantar ulat dan kemudian uh, bumi kita ni kembali subuh kan ha, kembali subuh baik jadi isu ini ialah isu yang sentiasa mendapat perhatian ha, jadi sebagai penutup kepada perbincangan kita pada malam ini uh, ini ada satu lagi hadis uh, iaitu hadis riwayat Imam Bukhari daripada Zainab bin Jahshin Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang diceritakanlah Nabi keluar daripada rumah dalam keadaan yang serius dan Nabi kata la ilaha illallah kan wailun lil arab celakalah kepada orang Arab la ilaha illallah tidak ada tuhan makbud yang disembah melainkan Allah wailulil arab celakalah kepada orang arab min syarri daripada kejahatan apa yang hampir tiba kan dan futihal yaum hari ini dah dibukakan min radmi ya ju jawa ma ju mislu hazi hari ini telah terbuka sebahagian tembok ya ju dan ma macam ni nabi lalu nabi sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan bulatan dengan dua jari kan dua jari iaitu jari telunjuk dengan ibu jari kan jari telunjuk dengan ah ni sorry jari jari telunjuk ni dengan dengan ibu jari kan ah bulat macam ni tak jadi zainab bin jahshin Tanya, ya rasulullah adakah kami akan binasa sedangkan uh, ada orang soleh uh, kan di sisi kami ah uh, ya sekiranya banyak berlaku kejahatan nak orang soleh diri pun kan mungkin boleh berlaku kebinasaan juga. Maka isyarat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ni isyarat jari ini bukanlah menunjukkan tempoh masa yang tertentu. Ia hanya sekadar perumpamaan yang membawa maksud tertentu maknanya waktu yang hampir kan dah dekat dah kan dah, dah dekat dah bila tak tahulah kalau, kalau pada zaman Nabi 1400 tahun masa tu pun dah tunjuk dekat dan kita dah 2000 tahun sorry 1400 tahun ni wallahu alam kan ha bab kata, tadilah yang pentinglah kita sentiasa bersiap siaga dengan bekal amal soleh itu sahaja apa kan? apatah lagi kita tu dengan covid pun orang dok tafsir macam-macam kan biarkanlah yang penting kita siap siaga dengan amal soleh sama ada kiamat pada diri kita yang kita akan uh, dijemput oleh Allah Taala pada bila-bila masa kan ataupun juga berlakunya uh, kiamat besar Baik, so bagi kesimpulan, jelasnya bahawa kisah Ya'jud dan Ma'jud ini termasuk dalam kisah umat yang terdahulu, kan? Umat yang terdahulu namun dikategorikan oleh ulama sebagai tanda-tanda kiamat. Kan? Yang hanya kita dapat tahu sahih betulnya melalui Al-Quranul Al Karim dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagai peringatan kita bersama, kalau dengar cerita pelik-pelik, ah -pelik, tu bangkalilah kan. Jadi oleh sebab itu juga saya sentiasa sebutkan dan hari ini alhamdulillah ada kesedaran dan semakin berputik kesedaran itu dalam kalangan masyarakat untuk mendapatkan bahan bacaan dan bila baca tertanya-tanya mana sumber dia kan untuk kita menjadikan pemahaman dan pemikiran kita ni mestilah berpaut kepada sumber yang yang sahih ha, sebab dia masuk dalam perkara agama walaupun ini hanya sekadar kisah umat yang terdahulu kan tapi apabila melibatkan soal atau perkara raib kita kena tahu kita kena faham mesti kita berpandukan dan berpegang kepada sumber yang sahih walaupun kisah-kisah Israelia ini bab kata awal tadi kan ada yang diterima ada yang ditolak dan ada yang didiamkan oleh ulama so kita kena lebih peka lebih mencermati lebih beringat kan di dalam kita membaca dan kita menyampaikan sesuatu khabar yang berkait dengan agama saya kira sekadar itulah tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan perbincangan kita ini ada kebaikannya, ada manfaatnya dan yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah itu daripada kelemahan diri saya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. sebelum itu kalau ada orang apa Uh, nak donate kan bolehlah salurkan sumbangan anda Infa anda itu kepada uh, akademi tadabbur malaysia uh, melalui akaun uh, yang tertera lah jadi sekali lagi jazakumullah khairan kathira terima kasih atas tumpuan dan perhatian tuan-tuan uh, dan puan-puan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima uh, usaha kecil kita ini sebagai satu amal jariah kan yang akan kita bawa nanti. Wallahu alam dan kita tangguhkan dengan kafaratul majlis dan suratul ah. Jazakumullah khairan kasira. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.